Perkembangan Kejohanan Rugby Asia 2019. Skuad kendalian Brad Mikau terus dikecewakan selepas tewas 30-24 di tangan Hong Kong pada aksi yang berlangsung di Stadium Hong Kong hari ini. Skuad rugby negara bermula garang dengan meletakkan kedudukan 7-0 di depan melalui try pertama oleh Itonia Saukuru. Hong Kong yang tidak mengalah terus mengasak kubu Malaysia menjadikan kedudukan 15-10 mendahului sehingga tamat babak pertama. Masuk separuh masa kedua, Hong Kong terus menjarakkan kedudukan melalui Callum McCullough yang melakukan try pada minit ke-58 menjadikan keputusan 22-10 dan Mitch Andrews menjarakkan lagi jurang mata 27-10 mendahului pasukan negara.